Okey. Hitungkan pendapatan bercukai. So jumlah pendapatan tolak dengan pengecualian cukai, tolak dengan pembelepasan cukai. Okey, kita tolak. Okey, ingat uh, jumlah pendapatan tu tidak termasuk dengan allowance. Okey, tidak termasuk dengan kerayaan ataupun subsidi patron. Okey, uh, gaji kasar sahaja. Okey, dekat sini kita tolak ah uh, dan kita dapat pendapatan bercukai. Selepas so, ni semua sama ni tolak dengan ni tolak dengan ni. Okey pengacoran uh, cukai adalah uh, dalam bentuk derma atau sumbangan. Pelepasan cukai banyaklah kan individu gaya hidup uh, insurans ya uh, dah tuntutan dia. So ni pula sama juga jumlah pendapasan cukai tolak yang ni, tolak yang ni, tolak yang ni. Okey, tapi ini bukan 3,600 dia boleh tolak 3,000 sebab had dia 3,000. Okey, dia boleh tolak 3,000 saja. Yang ni pula, yang ni tolak dengan ni, tolak dengan 7,000 sebab had dia 7,000 saja. Lepas tu, tolak dengan 2,400. Kita tolak yang mana sikit. Okey, yang mana kurang sikit. Okey pendapatan tahunan dia ada 61593 ini adalah pendapatan tahunan tanpa apa dia tanpa termasuk ataupun tak termasuk allowance ah ha? ha, tak termasuk allowance kalau dia ada allowance kita kena tolak kemudian pelepasan cukai so kita tolak dengan pelepasan cukai dia adalah 14320 <coughs> Itu pelepasan cukai. Pengecualian cukai dia tak tak bagi kan? Pelepasan cukai dia bagi. So kita tulis pelepasan cukai. Pelepasan cukai. Okay. Debit. Debit dia sebenarnya tak layak. Tapi dia bayar untuk cakap layak tolak dengan tujuh 700 Okay. Iaitu. Yang ni ya. Uh, tolak dengan yang ni, tolak dengan yang ni. Dan kita dapat. Okey, dapat apa? Kita kena kira tau. Bukan dapat uh, pendapatan bercukai saja. Kita kena kira. Okey, tolak. Tolak 700. Okey. So, saya kena uh, dapat ni. Apa yang kita kira Apa yang ini Ini apa dia Pendapatan Bercukai Bercukai Maksudnya kita nak kira Okay Nak kira nanti Harap tak silap kira ya Calculator Okay tolong kira betul tak Okay so kemudian Kita kena tengok Apa dia Tengok apa Jadual Yes Jadual dia Ha, dia ada tadi Untuk buat uh, apa dah tak taksiran pendap, uh, cukai pendapatan okey so dekat sini tadi dia adalah 46573 pendapatan bercukai so dari sini kita kita kira ambil sini okey besar sikit ah ha? ambil sini nampak kan okey so yang pertama kat sini kita tengok adalah 600 So, yang dia perlu bayar, okay, cukai dasar dia adalah enam ratus. Ok. Boleh, cukai dasar dia enam ratus. Yang satu lagi kita kena kira kan? Okay, so saya tulis cukai dasar dia enam ratus. Cukai yang bagi dia, yang, yang bagi dia, atas bagi dia kita kira. Okay, so yang ini, okay kita check kat sini, tiga puluh lima, ribu yang pertama. So kita tolaklah tiga puluh lima ribu yang pertama. Kita kena tolak. Tolak. Okay. Yang ini kita kena kira. Kira mana? Kira untuk apa? Kira untuk cukai atas baki dia. Iaitu lapan peratus. Sebab yang ini adalah kadar, per, uh, kadar peratus. Okay. So kita kena, kena kira lah. Itu cukai atas baki dia. Okay. Okay. Tak cukup tempat kan? Okay. Saya kira kat sini. Satu, satu, lima, tujuh, tiga. Darab dengan lapan peratus. Okay. Darab dengan lapan peratus. Kamu pun kira dengan kalkulator, Tengok dapat tak? Kalau tak dapat tu kena rajin sikit lah buat latihan. Okay. Ini adalah apa yang dia perlu bayar. So dua-dua dia tambah enam ratus. Okay. So cukai pendapatannya. Cukai pendapatan dia adalah. Okay saya tuliskan ni. Cukai pendapatan dia adalah enam ratus. Tambah sembilan ratus dua puluh ringgit. Lapan puluh empat sen. Tolak tujuh ratus. Dari mana? Dari soalan dia. Dari soalan dia. Ini tujuh ratus. Dia tak da dapat debit cukai yang biasa. Kan kita dapat. Lepas tolak ah kita dapat cukai pendapatan. Okey, tengok soalan yang seterusnya ya. Okey, seterusnya yang ni. Okey. So pendapatan bercukai. Pendapatan bercukai maksudnya dia dah siap kira dah tolak pengecualian, dah tolak pelepasan cukai. Pengecualian cukai dengan pelepasan cukai. So pendapatan bercukai adalah banyak ni. Okey. So Setiap bulan gaji dipotong sebanyak ni. Setiap bulan ah ha? gaji potong sebanyak ni iaitu PCB lah kan. Setiap bulan. So kita ada 12 bulan. Okey, namun jumlah PCB ni tak cukup untuk membayar pendapatan. Ya ke? Kita kira nanti. Okey. Uh, berapa kebayaran baki cukai pendapatan ni perlu? Okey. So apa cukai pendapatan dia kena bayar? Okey. Yang ni kena kira juga kan ini bukan uh, cukai pendapatan ini pendapatan bercukai belum kira lagi okey so setiap bulan 300 darab 12 kita dapat 36 kan okey so try with calculator kita dapat 3 3600 dia banyak banyak ni so kita kira macam mana nak kira macam mana nak kira jadual ah ha, jadual ni Okey. Okey, jadual ini. Okey, tadi berapa dah? Okey, iaitu 7,5 75,311 ringgit. Okey, so dari sini kita kira ada ah sini. So, yang pertama ah cukai dasar dia. Okey, cukai dasar dia. Cukai dasar dia kat sini. Okey, cukai dasar dia di sini. So cukai dasar dia. Okey, cukai dasar dia. Kemudian kita ada cukai atas baki. Kena kira lah. Okey, 75,000. Okey, kita kena tolak. Macam mana tolak? Tengok dari sini. 70,000 yang pertama kita kena kira untuk ni. Okay, so ini ini berapa peratus? 21. So kena kira. Darab 21 peratus. Banyak juga ah, ha? huh? 21 peratus. So guna kalkulator, tekan. Okay. Cuba cuba tekan peratus ni dapat tekan tak? Siapa ada masalah tolong bagi tahu ya. Eh? Cikgu tunggu kamu dalam grup. Siapa ada masalah tekan peratus. Tak dapat jawapan ni. So banyak kan. So dua-dua kena tambah. Dua-dua kena tambah. Okay sekarang dia nak cukai. Pen... Kita nak kira cukai pendapatan dia. Okay cukai pendapatan dia dah kira. Dia ada bayar di bed tak? Eh ponsu tak layak. Okay ponsu tak layak sebab dia bukan beragama Islam. Kalau dia bayar zakat Uh, pun tak layak. Okay. So yang ini dan gaji dia lebih besar daripada RM35,000. So tak layak di cukai. So kat sini kita tambah lah. Okay. Tambah enam. Um, okay. Tambah ni semua dapat. So cukai pendapatan dia adalah RM5,715. Okay, apa yang dia perlu bayar? Cikgu tak tulis RM, kamu perlu tulis RM. Sebab cikgu nak cepat. Okay, RM. Semua dia kena tulis RM. Ya? Okay, apa yang dia perlu bayar banyak ni? So, dia setiap bulan baru potong RM300. Okay, RM300 darab RM12. Okay, dapat banyak ni. So, sepatut yang dia perlu bayar. Okay, yang sepatut yang dia perlu bayar kepada lembaga hasil dalam negeri. Okey, lembaga. Tapi dia dah potong tiap-tiap bulan banyak ni je. Maksudnya lembaga hasil dalam negeri dia dapat banyak ni je. Okey. Lembaga hasil dalam dapat banyak ni. So dia perlu bayar kan? Dia perlu bayar lagi. So kita tolak, kita cuba tolak yang banyak tu, tolak yang sikit tu. Uh, so tolaklah Guna kalkulator tolak kita dapat banyak ni. Apa yang dia perlu bayar kepada lembaga? Uh, banyak lembaga, lembaga hasil dalam negeri adalah banyak ni. So dia kena lapor tau. Dia kena bayar. Dia buat bayaran di lembaga hasil dalam. Okay. Negeri. Okay. okay. Tengok soalan yang seterusnya. Jangan risau. Kita tengok soalan ni. Kita belajar daripada soalan. Uh, then, nanti kamu buat soalan, ya. Okay, so Encik Subar dan istrinya mendapat gaji tahunan sebanyak-banyak ni. Okay, dan banyak ni. Okay. Berikut adalah belanja yang dituntut oleh Encik Subar dan istrinya. Okay. So, banyak ni. Ini semua adalah pendebasan, ya. Pendebasan. So, dan ada hak dia. Okey, sila hitungkan jumlah cukai pendapatan bagi Encik Subah dan isterinya dengan menggunakan cara taksiran cukai berasing. Okey, kalau cukai berasing dia senang sikit. Ha, dia, kita tolak aje. So kamu nak bina uh, uh, jadual pun boleh, tak bina jadual pun boleh. Kalau bina jadual nampak sikitlah. Okey, so sekarang ni kita cikgu nak bina jadual. Okay. Okay, bina jadual. So, okay. Okay, kita in, kira untuk Encik Subah dulu. Okay. Encikgu salin dia punya tu. Okay, sekejap. Eh. Encik Subar, dia punya gaji. Ada enam puluh satu. Okey. Enam puluh satu ribu. Let me check. Enam puluh satu ribu. Yes. Okey, kemudian ni Encik Subar. Okey, kemudian uh, siapa lagi? Dia punya isteri kan? So, isteri dia gaji banyak ni. Isteri. Okay. Okey. So dia nak berasing kan? So pertama kita nak buat apa? Pertama kita kena dapat cukai uh, pendapatan bercukai dulu. So pendapatan uh, bercukai kita dapat dari gaji tahunan yang tanpa tidak termasuk allowance. So kat sini saya type gaji tahunan. Eh, ataupun pendapatan gaji tahunan. Ataupun kita kata jumlah pendapatan pun boleh, tak ada masalah. Jumlah pendapatan gaji tahunan, jumlah pendapatan. Tapi by logika, baik format dia bagi, kita guna jumlah pendapatan. Okay, jumlah pendapatan Encik Suba adalah 61,000. Okay, so Okay. Ada pengecualian tak? Dia ada derma tak? Kita tengok. Uh, soalan mana? Okay. Dia ada derma. Dia tak derma. Okay. Derma tak ada pengecualian cukai. Tak ada. Dia ada penlepasan cukai. So penlepasan cukai dia banyak kan? Penlepasan cukai. Okay. So penlepasan. tukar dia banyak. Okey, cikgu list satu-satu. Yang pertama individu kan. Individu adalah sembilan ribu. Dia kena tolak sembilan ribu. Sembilan ribu. Okey. Kemudian dia ada. Okay, kita tengok dari sini. Dia banyak. Ada hal-halnya. Ni. Tengok eh. Okey. Nampak. Okey. So. Buat satu-satu kita copy paste je. Okay. Ini surah Hak dia. Okay. Berapa? Enam ribu ya. Enam ribu. Tolak dengan enam ribu. Jadi semua. Okay. Kemudian kita ada apa? Ha, kita tengok dari sini. Ha, gaya hidup. Dua ribu ya. Gaya hidup dia dua ribu sahaja. Okay, kemudian kita ada last kita ada, ada, dua lagi tabung bersih SSPN. SSPN dia dia punya peratus apa dia faedah dia tinggi sikit. Setakat ni bukan tinggi sikit lah. Setakat ni dia masih kekal yang faedah yang lama. Okey macam FT kita dah kurang FT uh, simpanan tetap tu dah, dah jadi kurang sikit. So ini Lima ribu. Okey, last adalah insurans pendidikan. Okey, kita ikut insurans pendidikan adalah ni dua ribu enam ratus. Okey, kamu kena tahu dah nanti bila besar nanti bila kamu bekerja kamu kena lapor. Okey, lapor dekat lembaga. Uh, hasil dalam negeri. Okey, dah tolak semua kan? Okey. So kita boleh dapatlah. Okey. Okay, dapat apa? Dapat? Dapat apa? Pendapatan bercukai. Ha, pendapatan bercukai. Lepas tolak semua baru dapat pendapatan bercukai. Okay. So saya kamu boleh guna kalkulator. Okay. Tolak semua. Okay. okay. Dapat. Dah tolak semua. Okay. Ini adalah pendapatan bercukai. Okay. So dari sini kita kena tengok jadual. Jadual apa? Jadual tadi lah. Okay, jadual ni. Okay. Uh, okay, jadual ni. Okay, jadual ini. Okay, so dekat sini dapat berapa? Tolak lah, tolak semua dapat tiga puluh enam ribu empat ratus tiga puluh enam ribu empat ratus. Okay, so tiga puluh enam kat mana? Sini, right sini tiga puluh enam ribu empat ratus. Okay, so dari sini kita kena kena kira cukai dasar yang pertama adalah enam ratus. Okay, RM cikgu tak tulis lah, ha? kamu kena tulis RM ya. Okay, so 35 yang berikut. Tiba uh, 35 yang pertama, kemudian 15,000 yang berikut. So cukai atas paki. Kita kira 8 peratus. 1, 4, 0, 0 kira 8 peratus. So ini saya guna calculator. Kamu pun cuba tekan calculator. Siapa tak dapat? Okay, so ada dua, satu, dua. Yang perlu bayar cukai pendapatan. Okay, dia layak dapat debit tak? Tak layak eh? sebab gaji dia uh, lebih besar daripada RM35,000. Uh, sepatutnya tak boleh guna ayat gaji. Kita kena guna ayat pendapatan bercukai. So, kita tambah je lah dari sini. Okey, bahasa ini adalah Encik Subar punya. Okey, Encik Subar punya. Okey, RM kena tulis lah. Okey, so sekarang kita tengok yang untuk siapa? Okey. So kena catatlah kan. Okey, catat. Okey. catat apa. Apa yang kita kira tulis dah kat sini. Cukai dasar enam ratus enam ratus silap. Ha? Okey. Ada lagi? Cukai atas baki yang kamu kira tadi. Okey. Cukai atas baki. Okey. Dah. Eh, belum lagi. Kira macam mana kita Okey, cikgu tunjuk ya. Okey. Tadi yang pertama ya okay yang tadi itu tiga enam empat kosong tolak dengan tiga puluh lima ribu yang pertama Okey, kita dapat satu empat kosong satu empat kosong tu kena darab dengan 8 peratus. 8 peratus. Kita check balik. Adakah dia 8 peratus tadi? Okay. 8 peratus. Okey, kita kira lah. 8 peratus. Dah tidur ke semua? Satu, satu, dua. Okey. Nah, dapat. So saya tulis kemudian dividen cukai ada dividen cukai jangan lupa dividen cukai tak layak 400 tak layak kosonglah okay. so ada lagi ha so carilah cukai pendapatan tadi yang kamu kira tadi ha macam mana cukai pendapatan yang ni okay, dengan ni Uh, tolak dengan yang cuk dibek cukai so enam ratus tambah satu satu dua ni kita dapat lah okay, iaitu 712. tujuh satu dua apa yang dia perlu bayar adalah tujuh satu dua semuanya kena ada RM cikgu tak tulis RM okay RM RM2 na, lah, bukan simbol RM2. Boleh kan? So, isteri pun sama. Isteri pun sama. Okay, isteri. Okay. Kita tengok isteri ya. Hai. So, isteri. Okay. Gaji isteri. Kita kena check balik gaji isteri lima puluh enam lima puluh enam ribu okay lima puluh enam ribu jumlah pendapatan lima enam kosong kosong okay pelepasan peng tak ada pelepasan okay pelepasan dia lima puluh sembilan ribu kena tolak lah kan sembilan ribu kena tolak kemudian insuran hanya lima lima ribu sembilan ratus sembilan ribu kena tolak individu semua orang ada ada diskaun individu. 5900. Kemudian kita ada gaya hidup. Gaya hidup dia 2500. Yang ni 6000. Ini 2000. So semuanya tak lebih daripada had tuntutan. So dia boleh tulis Di sini. Tolak. RM2,500. Tolak dengan enam ribu. Kemudian tolak dengan dua ribu. Okay. So, semua ni. Tolak lah kan. ha So, tolak semua guna calculator ya. Guna calculator. Tolak semua ni. Kita dapat banyak ni. Okay. Bila kita dapat banyak ni, nak buat macam mana? ha ikut yang ni. okey Okay. Okay. So tadi dia berapa dah? Ingat lagi? Uh, 30,600. 30,600. 30,600 dekat sini. 30,000. Ah sini 30,600. 30,600. So yang pertama adalah 150. Yang kedua 3%. So yang pertama cukai dasar 150. Yang kedua. Ha kena kira. Yang kedua kena kira. Okey, macam mana kita nak kira guna 30600 tolak dengan okey, tolak dengan apa? Tolak dengan 20 yang pertama. Sebab 20 pertama dah kira untuk bayar bayar cukai pendapatan adalah 150. 20 yang pertama. So kita kena tolak 20 yang pertama. Okey, tolak dengan 20 yang pertama. Okey, then kita dapat 10600. Okey. So, dari sini kita kena kira kadar peratus dia. Kadar peratus dia adalah 3 peratus. Tiga peratus. So satu enam kos ni darab dengan tiga peratus. Okey. Darab dengan tiga peratus supaya saya dapat iaitu tiga ratus So, untuk senang saya letak kat atas ni title dia saya guna apa? Okey. Yang ni adalah okey yang ni. Yang ni adalah taksiran cukai. Okey berasing lah. Okey taksiran cukai berasing saya guna RM. Okey. So lepas tu apa yang perlu bayar adalah yang ni dengan yang ni. Okey debit cukai dia baik dia layak tak? Layak ke tidak kita tengok dekat sini. Okey, tengok yang ni. Kalau dia kurang daripada 35,000, uh, dia layaklah tolak. So cukai pendapatan ialah 150 RM tambah tambah dengan 318 tolak dengan 400. Dan dapatlah RM lah. Cikgu tak tulis RM. Dah tulis RM bagi semua ya. Tahu. Okay. So dah tolak tu dapatlah. Sebab soalan dia nak berasing bukan bersama. Okay. Berasing. So dapatlah. So taksiran cukai berasing. Untuk isteri dengan untuk suami. Okay, so nampak kan sini. Taksiran cukai bahasing untuk suami, untuk isteri. Okay. Untuk suami, Isteri. Okay. So tengok soalan yang seterusnya. Okay. So Vidas mempunyai sebuah motosikal. Okay. Sebuah motosikal dan sebuah kereta dengan kapasiti engine seperti yang ini. So tunjuk dekat sini, di bawah sini. Okay. Ini dua ni dia ada ni kereta dia ada motor. Okay. So um, kita kena kira. Senang saja. Jangan lupa eh. Uh, darab sahaja. Yang ni 220. Kat sini lah kan. 220. So dia kena bayar RM50 untuk cukai jalan. So untuk kereta ialah RM1,860. RM1,860. So yang ni kena kira lain. So cukai jalan bagi motosikal adalah RM50 saja. Yang ni kena kira lain. Eh? Okay so ni dapat RM200. 80. Okey. Kena bayar dah 280. Okey, yang lagi yang lebih tu, okey, ambil cc dia, ambil kapasiti enjin dia, tolak dengan la kenapa saya tolak 1800 ni? Kat sini dia tulis. Okey. So dapat 60. So bila dapat 60 cc yang lebih tu, dia kena darab dengan apa? 50 sen. Ha, ah, 50 sen dekat sini. Okey, 50 sen darab dengan 50 sen ringgit RM tak tulis. Okey, kemudian kira dengan kalkulator dia dapat. Kira dengan kalkulator dia dia dapat. Okey. So senang kan soalan yang ketujuh. Wah, sikit lagi. Sikit lagi ya. Soalan yang ketujuh. Okey, Puan Kim mempunyai sebuah pangsapuri servis di Sa'alam. Okey, cukai pintu yang dikenal adalah 5%. Okey, so bahawa uh, diberi bahawa sewa rumah itu dianggarkan 1500 setiap bulan. Hitungkan cukai pintu yang perlu dibayar oleh Encik Kim, uh, sorry bukan Encik Kim, Puan Kim setiap tahun. Okey. Sorry. 500 darab 5% peratus, kita dapat RM75. Guna kalkulator ya. Okey, ini setiap bulan. Satu tahun. Satu tahun. Darab dengan 12. Dengan 12. So, dapatlah 900. Okey. So, senang kan ni? Ini kalau cukai pintu, cukai tanah senang. Darab sahaja. Memiliki sebidang tanah kegunaan kediaman yang seluas 300 meter persegi di Kedah. So, kadar cukai tanah yang dikenal ialah ni. Okay. So, macam mana? Darab dengan 3. Ah, ha, so, hati-hati -hati, sini meter, yang ni pun meter baru kita boleh darab. Kalau tak boleh, dia kena tukar. Okay. Ha, dia kena tukar kepada meter. Kalau dia bagi cm, dia kena tukar. Okay, uh, okay. Contoh, nah, ni dah darab. Okay, setiap tahun kan? Okay, then kita darab sahaja, then kita dapat empat puluh lima ringgit setiap tahun bayar. Okay, dah, okay dah. Contoh dia bagi cm. Okay, macam mana nak tukar kepada m? Okay, satu cm Okey. 100 cm sama dengan 1 meter kan. Satu. Okey. So cm nak tukar ke meter bahagi kan. Okey. Bahagi katakan kalau cm sahaja nak tukar ke meter 3 meter kan bahagi dia. cm nak tukar ke meter bahagi 100. Kalau dia ada kuasa 2 dia bahagi 2 kali. Bahagi 2 kali 100. So dia dapat 300 kalau dia ada kuasa dua. Kalau dia tak ada kuasa dua, seperti biasa sahaja. Okey, kalau ada kuasa tiga, bahagi tiga kali seratus. Okey, soalan sembilan. Last ya. Yeah? Last kan? Okey, soalan sembilan. Yesun makan malam di sebuah restoran. Dia telah makan sepinggan nasi goreng, dua ketul ayam goreng dan secawan kopi. So ini adalah harga makanan dia restoran itu mengenakan cukai perkhidmatan 6%. So, hitungkan bil is, isun yang telah makan. So, dia makan sepinggan. Uh, sepinggan, ni darab satu. Dua ketuk ayam, ni darab dua. Secawan kopi. Oh, dia kuat makan. ya. Eh? Okay. So, semuanya kita buat RM 6 darab 1 tambah RM 5 darab 2 tambah RM 4 darab 1. Okey. 6 peratus seringgit 20 sen. Okey rm 20 sen. So ini adalah untuk cukai perkhidmatan sahaja. Dia nak bill kan. Sekarang dia nak bill iaitu rm 20 tambah dengan rm 20 sen iaitu RM21.20. Okey. ringgit sen,